putih, bawang besar, halia, cili, kita bawang biji, cili merah, cili hijau, kurma, yang potong ni, buah kurma, halia, potong nipis, bawang besar, potong dadu, biji sawi, kunyit, cuka makan, garam, okey. Kita panas. Okey, kita nak garis. Okey, kalau dah panas, kita masukkan biji sawi. Masukkan halia, ini sampai garing. Masukkan air dulu, air panas. Okey. Tuang cuka. Cuka. Masukkan kunyit. Masukkan bawang putih. Halia. Kurma, bawang besar, masukkan garam. Okay, kita masak sampai bahan-bahan yang terletak tu lembut. Okey, dah nampak dah lembut dah dia punya apa, lada dia semua-semua tu. Kita masuk gula sikit. Okey, tabur gula sikit. Okey, lepas tu ma
masuklah ikan yang kita goreng tadi. Okay. Dah siap masak.